ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل أقدة من لساني يفقه قولي Allahumma hdi qalbi wa saddid lisani bi haqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Amma ba'd Alhamdulillah kita masih lagi dalam uh, siri 65 orang sahabat dalam sebuah buku yang kita gunakan karangan Al-Syeikh Dr. Abdul Rahman Ra'fat Al-Basha rahimahullah. Nafa'an Allah bihu ulumihi wa bikum fid daraini amin. Kita sampai sahabat yang ke-13. Yang kali ini dia bukan ansar. Dia bukan muhajirin. Sahabat tunggal yang datang daripada Iran. Yang mendapat pujian daripada Rasulullah لو iman الايمان بالثريا kalaulah iman itu terletak di satu tempat jauh di kedudukan bintang suraya nun jauh di sana yang tak boleh dicapai oleh manusia nak bagi tahu kata tempat tu sangat jauh dan sangat susah lana lahu rijalun min haula nabi kata ketika itu hanya pemuda-pemuda daripada kampung Salman saja yang mampu untuk menggapai iman di tempat itu kisah satu orang pemuda yang mencari kebenaran mencari agama yang betul mencari Allah Tuhan pemilik sebenar alam dan mencari rasul iaitu utusan Allah itu yang berada di atas muka bumi di kalangan manusia rasul yang sebenar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dengarlah kisah seorang yang mencari kebenaran. Sebelum saya terlupa saya nak bagi tahu kepada diri saya dan semua umat Rasulullah bahawa siapa-siapa pun yang mencari kebenaran daripada mana pun agama dia, apapun latar belakang kehidupan dia, seseorang yang mencari Allah dan pencipta sebenar alam, pemilik sebenar alam, Allah pasti akan memimbing dan memimpin orang itu sehingga dia bertemu dengan Allah. tuan-tuan saya jumpa sangat banyak dalam kehidupan saya. Bila kita semang dengan mu'alaf, sebahagian besar mu'alaf, mereka mendapat Islam kerana mereka mencari kebenaran. Mereka memperolehi cahaya iman kerana mereka mencari, mencari pemilik alam ini. Bila mereka tertanya-tanya. Mana-mana ha, orang Islam kalau dia cari pemilik alam yang sebenar, dia mencari Allah yang menciptakan alam, dia mencari tentang takkan tak pemilik alam ini tak menghantar utusan untuk menerangkan apa kehendak pemilik alam ini. Kalau dia cari, ...mereka mesti jumpa. Selalu begitu. Tokoh orang yang mencari kebenaran ini adalah... ...Sayyiduna Salman Al-Farisi. Seorang Parsi. Dari Iran. Hari ini nama negeri Iran. Yang berasal daripada Asfahan. Satu kampung yang bernama Jayan. Kata Salman Al-Farisi. Dia kata, aku berasal dari Asfahan. Ketika kisah ini disampaikan oleh Salman kepada Rasulullah dan para sahabat sendiri. Kisah kehidupan dia bagaimana daripada kecil secara ringkaslah dan bagaimana beliau keluar mencari Islam. Dia ayah dia di Kampung Jayaan tu ayah dia ketua kampung. Orang yang kaya raya. Saidina Salman kata ayahku orang kampung eh ketua kampung dan dia juga bertanggungjawab terhadap um, ...urusan agama di kampung tersebut. Kita kata macam daerah lah. Dan kata Salman, kami daripada keluarga yang kaya. Dan ayah aku sangat menjaga aku. Uh, sehingga tak membenarkan aku keluar daripada rumah. Takut berkawan dengan orang yang bukan-bukan. Terpengaruh dengan fahaman yang bukan-bukan. Um, dan... Uh, ...satu ayah yang memang... ...apa nama ni dia tak benarkan anak dia untuk keluar rumah sebab dia nak jaga semua ni. Nak jaga cara berfikir anak dia, dia nak jaga sampai kata Salman aku seperti anak dara waktu kecil dulu. Memang tak boleh keluar langsung main ke ayah pun, sebab dia pemimpin kawasan, dia nak aku warisi dia, kekayaan dia dan mewarisi kerja-kerja agama -kerja yang yang dia lakukan, menjadi ketua agama di situ. Jadi ayahku sangat sayang kepada aku, tak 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 bagi keluar duduk dalam rumah saja. Maka aku pun tekun mempelajari agama Majusi. Yang ketika itu Tuhan mereka yang terbesar adalah api. Sehingga di Asfahan bahkan uh, di setiap daerah di, di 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 Iran ketika itu kesemuanya agama Majusi di setiap daerah mereka mempunyai api-api agung yang mereka pasang, yang mereka bakar, <coughs> mereka nyalakan dan tidak terpadam sepanjang tahun. Api. Dan mereka menyembah dan memuja api-api itu. Kemudian kata Salman, di kampung dan daerah kami pun ada api ini. Sehinggalah apabila ayah aku tengok ketaatan aku, Salman ni pula satu orang yang taat, tekun, orang yang orang panggil orang agama lah orang agama bukan bukan orang berapa ni macam kita Islam kan ada yang memang uh, penganut agama yang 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 baik ada yang biasa-biasa je. jumaat pun tak pi uh, maksudnya semayang pun tidak tutup aurat pun tidak ada yang biasa dan ada yang berpegang teguh dengan agama Ayah Salman satu orang kaya ketua kampung pemegang teguh agama maka Salman pun begitu dia pun seorang yang taat dan tekun dalam agama manusi dan dia diberi tugas besar ayah dia untuk menjaga api ini. Maksudnya macam bagi nyawa kat Tuhan berhala tu lah kat berhala tu. No? Dan tiap-tiap hari ayah dia akan keluar untuk menguruskan ladang yang luas. Tiap-tiap hari Salman tak dibenarkan. Salman hanya keluar sedikit saja dekat sangat dengan rumah pergi hidupkan api itu bila dia dah dewasa sikit Dah remaja dah sikit, pergi hidupkan api, kemudian balik. Pergi hidupkan api, balik. Ayah dia pergi ke kebun dan ladang mereka yang luas setiap-tiap hari. Sampai satu hari, ayah dia beritahu, Wah Salman, hari ini aku sangat sibuk. Itulah pengalaman Salman boleh keluar jauh daripada rumah dia. Ayah dia kata, Wah Salman, aku sangat sibuk. Hari ini kamu pergi ke ladang. Kamu ada tugas, ayah dia pun bagi tahu buat yang ni, buat yang ni ada tugas ni, ada kerja ni. Pergi ke ladang ambil eh, macam tulah tuan uruskan ladang, tengok pekerja, ambil buah simpan di pantau. Pantau. Maka Salman pun seronok dia kata itulah kali pertama aku boleh keluar jauh daripada rumah. Salman kata dia pun pergi. Ke ladang ayah dia, ayah dia tunjuk kan, dia pun pergi. Ketika dia berjalan seorang diri itu dia lalu sebuah gereja. Antara agama yang ada di uh, di Iran pada ketika itu, ya, di Parsi ya pada ketika itu, antara agama yang ada tetapi sedikit minoriti adalah agama Kristian. Agama Kristian ketika itu yang memang dah ada salib tetapi masih ada lagi uh, sakibaki ajaran dan syariat yang benar pada ketika itu saki baki ajaran dan syariat Nabi Isa yang diamalkan oleh sebahagian paderi ketika itu. Maka bila Salman ni dia tengok rumah ibadat ni dia kali pertama. Memang daripada kecil tak pernah pergi jauh. Jadi dia kali pertama dia tengok ni rumah apa? Dia pun pergi dekat dia mengendap. Lalu dia tengok mereka beribadah di dalam itu. Solat. Ada solat dilakukan dalam itu. Ah ha, solat yang masih lagi saki baki yang uh, syariat Nabi Nabi Isa AS Bila dia tengok depa solat dan depa zikir dengan saki baki uh, syariat yang betul ni dia pun merasakan ketika itu buat pertama kalinya ketenangan daripada agama itu. Memang memang pun ajaran tu uh, ajaran yang benar. Bukan semua uh, dislewingkan secara penuh. No? Ada beberapa ibadat syariat Nabi Isa yang masih kekal sehingga ketika itu walaupun kitab Injil telah pun dirobah sebahagiannya pada waktu tu sebelum Nabi lahir ya tapi syariat yang betul ni masih ada lagi ketika tu masya-Allah ya syariat yang betul maksudnya menyembah Allah Subhanahu Wa Taala Kemudian bila Salman kali pertama dia tengok dia rasa tenang tuan-tuan kebenaran orang cari kebenaran dia tengok, dia kata, dia kata Salman bercerita Ketika tu dia kata Aku merasakan ketenangan ketika melihat uh, Mereka beribadah Dan itulah kali pertama aku melihat agama selain daripada agama nenek moyang kami Aku pun merasa seronok, tenang Salman kata aku takkan tinggal sampai matahari tenggelam Maksudnya sampai maghrib Aku nak tengok agama ni dia pun masuk tanya. Akhirnya dia masuk, dia kata daripada mana asal agama ni kata Salman. Dia patut pun jawab daripada Syam. Syam ni Syria, Palestine, Baitul Maqdis semua tu lah. Syria, Palestine, Jordan, Lebanon, itu semua tu Syam. Agama ni daripada Syam. Kemudian malam. Dia tak pi pun ke ladang yang ayah dia suruh pi tengok pi pi apa nama ni urus tadi ni dia tak pi sebab dia, dia dia suka dia rasa asyik dia duduk di situ kemudian sampai maghrib malam dah gelap dah sikit dia pun balik bila balik sampai di rumah dia ayah dia pun tanya macam mana urusan di ladang tadi berapa banyak buah yang masuk, berapa banyak buah yang disimpan, berapa banyak buah yang dijual, pekerja siapa. Urusan ladang, pekerja sebagainya. Dia kata, ayah, ayah, saya tak pergi ke ladang. Kamu pergi mana? Baru balik lewat. Malam baru balik. Dia kata, saya jumpa satu agama. Agama ini tidak sama dengan agama nenek moyang kita. Itulah kali pertama saya melihat mereka beribadah. Dan saya merasakan ketenangan, wahai ayah, saya rasa agama ini bagus. Waktu tu juga ayah dia melompat lah. Bahasa kita melompat ni maksudnya mengamuk dan ayah dia begitu marah. Ayah dia kata, wahai anak, tak ada agama yang lebih baik daripada agama eh, nenek moyang kita. itulah majusi. Uh, Salman satu orang yang berfikir. Dia, dia tak terima apa yang ayah dia sebut. Kemudian dia kata tidak agama tu lebih baik. Sebab dia duduk dengan agama nenek moyang lama Kemudian uh, Dia melihat satu agama yang baru ni Yang lebih memberikan ketenangan kepada dia Dengan ibadat syariat zikir Yang dia buat Ayah dia pun takut Tengok perubahan anak dia Baru hari pertama Anak dia dah menafikan agama Dah berapa tahun dah Dia paduk semayang secara majusi Menyembah uh, api Maka dia pun kurung anak dia Satu bilik dan dia rantaikan kaki anak dia Bagi makan macam tu je ini yang jenis ayah yang Memang ada ayah yang Kita kurailah kan Ke ibu bapaan ni eh Nanti sampai masa kita kurai tajuk ni InsyaAllah Dia rantai lah anak dia Kaki-kaki Tapi bukannya duduk setempat lah Rantai bolehlah berjalan Dalam bilik tu kan Masuk bilik ayah Sebagainya Dia kurung. Dia punya takut dan dia risau Keesokan harinya Salman pun tulis surat Dia panggil pekerja rumah orang kaya pergi pekerja bibik ya bibik ke apa ke dia panggil dia kata hantarkan surat ni ke sebuah tempat ibadat sekian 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 apa ha, kerja ni tak tahu apa kan apa ha, kerja ni tak tahu apa dia pun ambil surat tu rupanya Salman tulis surat kepada orang-orang di gereja tadi kalau ada rombongan daripada Syam yang datang ke sini kemudian nak balik ke Syam sebab Iran ke Syam ribuan kilometer ribu kilometer. Dia tak jauh sangat ada jalan darat kan. Tapi ribu kilometer lah mungkin dalam 1,500. Si Iran ke Syam dalam 1,500. Wallahu'alam lebih kurang tu lah. Hmm. Jadi dia tulis surat. Padri tu pun selepas beberapa hari ada pedagang daripada Syam datang ke Parsi untuk menjual barang-barang dagangan Syam dan ambil barang dagangan biasalah yang tu Eh? ambil barang dagangan Parsi buat balik ke Syam pula. Maka uh, padri situ pun bagi tahu kepada Salman dia hantar surat bagi tahu kat Salman ada pedagang nak mai hari sekian-sekian. Maka Salman pun buat persiapan beberapa hari. Dia buat dia ambil satu keputusan di sini orang yang mencari kebenaran, saya dan kita semua yang mencari kebenaran, cuba dengar. Salman mengambil keputusan dalam usia berapa belasan tahun itu untuk meninggalkan negeri kelahiran dia. Meninggalkan mak dengan ayah dia, adik-beradik dia. Meninggalkan kekayaan ayah dia. Kaya. Bahkan kata Salmanul Farisi, keluarga kami yang paling kaya di situ. tuan yang paling kaya bukan gaji RM5,000, gaji RM7,000. Rumah mereka yang paling mewah. Memang ayah dia dah ada harta yang banyak. Tapi sebab nak cari ketenangan hati, nak cari pemilik alam, pencipta dunia ini. Nak cari kebenaran. Dia maka dia buat keputusan ketika tu, dia kata aku nak tinggal. Keputusan tu tuan-tuan, kita semua tak boleh buat kalau nak cari kebenaran. Dalam keadaan kita dah ada kereta, kita dah ada rumah, dah ada kenderaan, kita dah ada pekerjaan, kita dah ada simpanan yang banyak, kita dah ada anak, dah ada mak ayah, dah ada family, kita dah ada life, dah nak tinggal untuk apa? Ha? kamu nak tinggal semua-semua tu untuk apa? Kamu nak nak dapatkan apa nak tinggal semua-semua tu? Maka Salman mengajar saya dan kita semua dia tinggalkan dunia. Tengok apa yang Allah nak bagi. Dia ambil utusan, dia akan tinggalkan rumah keluarga dia. Lalu dia pun bersiap. Dengan bantuan dia pun potong rantai yang diikat oleh ayah dia di kaki dia. Dia pun pergi gereja rombongan sampai dia pun bagi tahu kat rombongan tu aku nak tumpang aja untuk bergerak sekali sebab dia tak tahu jalan. Masya-Allah keputusannya cukup besar untuk mencari Allah Subhanahu taala. Dia pun siap aku dia pun tumpang. Akhirnya uh, dia, uh, pedagang tu pun kumpulan tadi ni bawa sampai ke Syam, sampai ke Syam. Lalu Salman pun tanya. Dia kata Hmm, dia tak tahu lagi istilah ketua apa semua gereja padri apa dia kata dalam daerah ni siapa orang yang paling baik dalam agama Kristian ni di sini? Di sini, di sini siapa orang yang paling baik dalam agama Kristian ni? Orang pun tunjuk ada padri tu, ketua padri daerah. Oh, dia pun tunjuk jawatan hak paling tinggi, ketua padri daerah. Salman pun seronok, dia pun pergi minta izin. Dia beritahu, Tuan, saya sekian-sekian, cerita panjang, saya nak berkhidmat, saya nak belajar tentang agama ini. Dia cerita panjang lah. Ayah dia semua, dia rasa nak cari hidayah apa semua. Maka dia duduk dengan padri itu, makan, minum, tinggal, semayang, ibadat apa semua. Sampai satu hari, dia jumpa bilik rahsia padri itu. Setiap minggu, orang-orang Kristian -orang, orang -orang akan bersedekah. Maksudnya macam charity bagi duit untuk anak yatim, orang miskin, untuk bantu orang sakit, untuk bantu mangsa banjir, untuk bantu uh, gereja menguruskan. Jawatan kuasa gereja uruskan. Ketua padri itu simpan. Rupanya duit-duit yang diberikan oleh orang ramai sangatlah banyak berupa emas dan perak dan padri itu tak bagi pun kepada orang susah. Sehingga emas yang dihimpun mencapai tujuh tempayan. Tujuh tempayan penuh dengan emas dan perak. Sampailah padri itu mati, rahsia itu diketahui oleh Salman Al-Farisi. Maka bila dia mati, orang pun nak main tanam, nak main simpan, buat, buat upacara mereka lah kan. Mayang apa semua ni. Dia pun kata nanti, sesungguhnya ketua padri ni orang yang jahat. Sebenarnya selama ni, dia suruh kita semua bersedekah akan tetapi duit tu diambil dan guna untuk peribadi. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hak ni cabaran juga orang agama. Noh. <coughs> orang agama. Duit orang bagi banyak. Guna untuk keperluan diri sendiri. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Maka depa tanya kepada Salman, hang tuduh ke hang ada bukti? Dia kata aku ada bukti. Jom aku tunjuk tempat penyimpanan harta padri ini, Duit yang kita semua bagi dan dia tak serah kepada orang yang memerlukan, orang susah dan sebagainya. Eh, Salman pun bawa semua pemimpin-pemimpin tempatan ni pergi tunjuk tempat tu penuh tujuh tempayan emas dan perak. Uh, lalu depa pun marah, depa kata kita takkan kita takkan simpan jenazah dia secara elok depa pun ikat dia di kayu dan depa pun uh, lontarkan batu kepada uh, oleh pemerejam mayat padri yang jahat tadi Kemudian masuklah padri baru. Kemudian masuklah padri baru ke gereja daerah tadi ni. Bila masuk padri baru, Salman masih di situ. Tuan-tuan, mencari kebenaran. Kata Salman, kali ini aku berguru dengan padri baru, ketua padri baru. Ketua padri baru kali ini orang yang baik. Akhlaknya baik, ibadah dia banyak. Ramai orang bersedekah dan duit-duit itu memang digunakan untuk orang miskin. Salman kali ini dia seronok. Kali ini dia dia seronok. Nah, dia beribadah, dia berkhidmat dengan padri baru ni dan keadaan dia seronok sampailah tuan-tuan bayangkan berapa lama Salman ni berkhidmat sehinggalah padri baru ni jatuh sakit wallahu alam dalam hadis ketika Saidina Salman cerita kat Rasulullah dan sahabat pun tidak diberitahu berapa tahun wallahu alam mungkin dalam kitab-kitab besar lain ada disebutkan saya tak tahu ha, saya tak tahu jadi uh, Salman pun duduk sampai padri itu sakit ni Tok guru dia yang kedua padri itu sakit nazak. Maka Salman pun tanya, wahai, wahai, wahai Tuan Guru, kamu mudah nazak. Kan? Selepas ni, kamu tahu tak siapa lagi Tuan Guru, ulama, Kristian yang baik seperti kamu mengamalkan ajaran syariat ini dengan baik, dengan jujur dan amanah. Maka, Ketua Padri baru tu kata, Tok Guru dia nombor dua ni kata, ada. Aku kenal satu orang kawan aku di Mausil. Dia pun dah tua. Kamu pilah dekat dia. Dia orang amanah. Dia mengamalkan ajaran uh, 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 ajaran saki baki ajaran Isa yang benar ini. Maka Sayyidina Salman pun siap. Tuntut bayang sampai mengaji sampai mati. Tak mau pergi mana? Seronok berkhidmat, banyak ibadah kan. Orang mencari kebenaran. Lalu dia pun pindah siap barang dia pergi ke Mausil. Nah. Ha? Sampai di Mosul dia jumpa kawan kepada tok guru dia. Itulah guru dia yang ketiga. Bila dia sampai di Mosul dia kata saya anak murid sekian-sekian. Tok guru tu terkenal. Saya nak berkhidmat dengan kamu, saya nak saya nak duduk di sini. Saya nak saya nak bekerja di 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 kanisah, di gereja ni. Berkhidmat kita kata zaman hari ni jadi tok siak, jadi tok bilal, urus masjid, bersihkan masjid, susun meja, lap, bau, semua kerja. Maka tok guru di Mosul tu kata boleh, dan kata Salman, Alhamdulillah, Tuan Guru ni pun orang yang baik. Orang yang baik, amanah. Sedekah-sedekah ha, yang orang bagi memang digunakan untuk orang susah. Dia pun kuat beribadah. Maka Salman beribadah dengan guru baru ni. Beribadah malam, berpuasa. Dia ada puasa, tuan-tuan. Ha, syariat dulu pun ada puasa. Sama. Ha. Kemudian, sampailah satu hari, Tuan Guru ni sakit. Nazak. Belajar sampai mati. Ini tak ada, tuan-tuan. Kita, Tuan Guru tak ada sakit pun. Kita berhenti dulu. Bukan untuk Guru sakit. Kitab pun tak habis. Ha? Ha, mengaji kitab pun tak habis. Tok Guru duduk mengajar lagi. Kita berhentilah. Itulah nilai iman saya dan kita semua. Yang rendah dan lemah. Sayyidina Salman dengan Tok Guru yang ketiga ini, dia mausil, uh, dia belajar sampai sakit. Tok Guru ni pun sampai nazak. Dia berkhidmat, beribadah dengan Tok Guru ni, belajar dengan Tok Guru ni, tengok akhlak apa semua. Bila Tok Guru ni nazak, dia kata, bahawa Tuan Guru, ada lagi tak? Di sana ulama Kristian yang yang benar dan jujur, yang amanah. Maka Tok Guru ni kata, ada di satu tempat di Ammuriyah. Cerita yang sama, dia siapkan barang, dia pergi menuntut, dia berkhidmat dengan Tok Guru ni, sampai Tok Guru ni nazak. Ha, ini kisah yang luar biasa sebab tu Nabi kata, لَوْكَنَ الْإِيمَانُ بِثُرَيَّا لَنَا لَهُ رِجَالٌ مِنْ هَاُولَىٰ kalaulah iman itu berada di satu tempat yang susah penghujung dunia tempat yang ada bintang tuan hujung langit langitlah kita kata suraya hanya lelaki-lelaki daripada kumpulan ini saja kumpulan Salman akan akan mencapai dan menggapai bintang itu dek kerana jauhnya perjalanan mencari iman Salman dia pergi di Amuriah sampai Tok Guru nazak. mengaji sampai Nazak umur dia berapa wallahualam saya rasa mungkin dah puluhan tahun ataupun belasan tahun. Bila Tok Guru tu nazak, dia tanya, Wai Tuan Guru, ada ada uh, ulama Kristian yang yang benar dan jujur seperti seperti kamu? Nah, ha? ha, Maka Tok Guru ni kata, Wai Salman, kamu dah jumpa dengan kawan-kawan aku semua yang jujur. Dan aku rasa tidak ada lagi di atas dunia ini tidak ada lagi mereka yang mengamalkan ajaran ini yang benar. Seperti kami. Akan tetapi, wahai Salman, sesungguhnya sekarang ini dah dekat dengan satu zaman, dan satu masa, kemunculan seorang Nabi akhir zaman. Ha? Kemunculan seorang Nabi akhir zaman. Wahai Salman, dah dekat dengan kemunculan seorang Rasul akhir zaman. Dia ni berasal daripada Mekah membawa ajaran yang sama dengan Ibrahim kemudian dia akan berhijrah ke satu tempat negeri orang yang penuh dengan pohon kurma bainala batain di antara tanah yang berbatu kitaman Tok Guru dia ni bagi bagi petanda Rasul akhir zamannya akan berhijrah tempat dihijrah hijrah tu penuh dengan pokok kurma tuan-tuan Mekah tak ada kurma Madinah penuh dengan kurma Madinah Munawarah Yathrib ketika tu nama tempat tu Tapi tok guru dia tak sebut nama tempat dia kata nabi akhir zamannya akan pindah ke situ Dia ni tak makan dia tak makan sedekah Dia terima hadiah Di belakang badan dia ada satu tanda tanda ni sekian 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 ada di belakang di antara dua bahu lebih dekat dengan bahu kanan. Tanda itu dinamakan khatamun nubuwah kata tok guru ni. Wahai Salman, pergilah kamu ke tempat tu. Maka tok guru tu pun meninggal yang keempat tadi ni. Punya belajar, masya-Allah. Dia bila dah tok guru tu meninggal, ada sekumpulan peniaga Arab sampai dia kata boleh tak saya nak tumpang pergi ke Jazirah Arab, semenanjung tanah Arab. Dia berkata boleh. Salman pun bagilah lembu dan kambing sikit yang dia ada tu sebagai upah untuk bawa dia. Sampai di satu tempat bernama Wadi Al-Qura, jahatnya perangai Arab dulu. Biasalah perangai ni memang cukup biasa. Dia perjual Salman. Jadilah Salman ketika itu daripada anak seorang kaya kepada hamba abdi yang tidak boleh memiliki harta. Jual itu pula dekat satu bangsa yang cukup jahat. Bangsa Yahudi. Tetapi Allah mengkendaki untuk uh, kebaikan kepada Salman. Benda yang kadang kita tak suka, tuan -tuan, benda ni banyak jadi dalam hidup kita. Allah tentukan sesuatu. Kita rasa tak suka. Kita tak rehat, kita tak suka. Pasipalah Allah tentu benda ni. Dan benda tu adalah benda baik kepada kita. Allah tentukan Salman Al Farisi jadi hamba abdi. Tuan, -tuan punya joh perjalanan mencari kebenaran. Tiba-tiba pula kena jadi hamba abdi. Rupanya hamba abdi itu tuan dia dari adalah Yahudi dan mereka dari Panjema Madinah Al munawwarah Yathrib ketika itu. Daripada Madinah tempat ataupun negeri yang akan Nabi berhijrah kepadanya. Waktu tu Nabi tak hijrah lagi. Ha waktu tu Nabi tak hijrah lagi. Jadi Salman dikhianati oleh kafilah Arab yang memang panggilan mereka banyak macam tu lah. Dia dijual sebagai hamba abdi. Salman begitu marah, kecewa. Dia jadi, selama ni aku cari agama yang benar. Aku nak cari Allah. Aku nak cari pemilik alam. Rasul yang benar. Tiba-tiba jadi apa? Dia kecewa lah dengan apa yang jadi kat dia ni. Jadi hamba abdi. Jadi jadi bodoh. Jadi tak ada harta habis soal. Tuan-tuan, apa yang Allah tentukan itu ketika itu seolah-olah Salman kata habis, takat ni je hidup aku. Habis. Menyesai dia, dia, dia jadi kecewa lah. Sebenarnya penentuan itu ada cahaya yang yang paling terang di hujung terowong itu. Sangat terang benderang tapi Salman manusia biasa dia tak tahu. Maka Islam mengajar kita dan saya dan kita semua untuk sentiasa bersangka baik dengan Allah. Betul. Dengan Allah ni tuan-tuan, apa pun Allah Allah tentukan, bersangka baiklah dengan Allah. Kerana mesti benda tu mesti baik untuk kita. Wajib. Pasti baik untuk kita. Saya pun banyak benda Allah tentu. Kadang-kadang kita jadi tak suka. Ha? Akhirnya kita tahu. Subhanallah. Sebab kita terus bersangka baik dengan Allah, mesti benda baik yang Allah nak tentukan ni. Mesti. Rupanya memang benda baik. Begitulah Salman ketika dia mana dia dia betul-betul frust, dia betul-betul kecewa habis dia tak habis. Jadi hamba abdi tuan-tuan kepada satu kabilah yang satu kaum yang memang terkenal jahat Yahudi kan. Jadi dia kata tak ada memang tak ada harapan lah. Bila hamba bila tuan dia bawa dia tiba-tiba dekat dengan pinggir Madinah dia pun tengok kanan kiri. Salman ciri-ciri daerah yang tok guru dia di Amuriah bagi tak saat ni bainala bataiha tempat yang di antara dua tanah hitam ada sekian-sekian ada banyak pokok kurma dia pun tengok kanan dan kiri dia kata ini seperti tanah dan negeri yang tok guru aku sebut di situ dah bermula sedikit cahaya dalam hati Salman dia rasa macam mungkinlah kot kan dia kata mungkinlah inilah tempatnya ha, Salman ada sikit dia rasa mungkinlah tempat dia. Maka kata Salman, aku mendengar ketika duduk di negara, negara itu di Yathrib lah ketika tu nama tempat Yathrib. Dia kata waktu duduk di Yathrib aku dengar di Mekah ada seorang lelaki yang klaim diri dia rasul. Dan aku tak dan peduli pun tentang lelaki itu kerana sibuknya aku sebagai hamba abdi. tuan Yahudi kalau dia suruh buat kerja, kerja tu lah tak boleh buat apa dah. Maka kata Salman, aku tak pernah nak, dan ambil pot pun tentang uh, uh, pemuda yang mengatakan bahawa dia Nabi akhir zaman ni. Ya, Salman kerja, dia kerja. Sampailah pada satu hari, sepupu kepada Tuan dia, main ke kebun Tuan dia. Salman ada di atas pokok waktu tu. Tuan dia ada di bawah. Eh? Duk, duk ni lah Tuan. Dia duduk rehat di bawah. Salman buat kerja. Petik apa semua buat turun tandan apa sebagainya waktu itu, duduk di atas pokok sepupu kepada tuan dia tadi lari laju kan dia kata celakalah ke atas aus dan khazraj yahudi jugalah kan? rasulullah sampai sebenarnya rasulullah sampai di quba waktu tu tak sampai di madinah lagi sampai di quba tapi berita tu dah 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 memenuhi setiap pelusuk tanah madinah berita rasulullah sampai orang madinah begitu seronok dengan sampai rasulullah di quba dekat dah dengan dengan madinah betul-betul depa -betul, eh? pun uh, dajjat Madinah maksudnya uh, gempa uh, maksudnya uh, sudah bergema bumi madinah tu sepupu kepada tuhan dia mai kata zelaka dah aus dan khazrah ni kan sebab lelaki yang mengaku kata nabi lelaki yang mengaku kata nabi itu telah hampir sampai ke Madinah sekarang ni di Quba kata Salman aku macam nak jatuh daripada pokok ketika itu seluruh tubuh aku menggigil kerana lelaki yang membawa kebenaran yang aku cari tuan-tuan berapa puluh tahun Salman keluar daripada rumah dia cari mencari Rasulullah ni nah, dia memang Salman Al-Farisi dia tak cari Muhammad bin Abdullah Rasulullah ni tapi dia mencari kebenaran tu lelaki yang mem yang menjadi utusan dan wakil Allah Azza wa Jal. Pesuruh Allah. Dia kata waktu aku dengar berita tu, aku hampir meluruh, meloreh turun daripada daripada pokok tadi ni menggigil-gigil. Aku pun tanya kepada sepupu tuan aku tadi, apa yang kamu sebut tadi? Laki apa? Laki tu sampai mana? Laki mana? Laki apa? Tuan aku pun tumbuk aku dengan kuat. Dia kata, hang jangan sibuk, hampir buat kerja. Hang jangan sibuk, hampir buat kerja. Salman waktu tu dia dah mula senyum. Ha, dia dah mula seronok. Dia dah nampak apa yang Allah tentukan kepada dia. Ha, kenapa Allah jadikan dia hamba, dia mai ke situ dan sebagainya, bekerja dengan Yahudi itu. Akhirnya satu petang, Nabi masih di Qubak sebab Nabi berada di Qubak selama beberapa malam. Salman kutip buah yang paling elok. Tuan -tuan, buah buah kurma ni tuan -tuan, ada ber berbelas-belas jenis. Ha, tamar, rutab, apa-apa berbelah-belah jenis lah, balah kan sebagainya. Ada beberapa belah jenis yang rasa dia, Masya Allah punya sedap. Sidna Salman, dia kutip buah-buah yang sedap ni. Dia letak dalam tu bekas, dia pi ke kubak. Bila sampai di kubak, Salman ni seorang murid yang belajar dengan beberapa orang tok-tok guru Kristian yang memang baca kitab Taurat dan Injil. Dalam Taurat dan Injil ada cerita tentang Rasul Akhir Zaman bila Salman bawa uh, buah tadi dia tak dia pergi tanya orang-orang kat situ sampai dia Quba dia kata yang mana yang yang kata nabi akhir zaman tu apa pun tunjuk rasulullah ha ini kali pertama tuan-tuan tengok rasulullah depan mata kalau tak mencari lain ni mencari macam kitalah yang menunggu rasulullah ha? kita tunggu nabi dalam hidup kita bila mencari Tengok Nabi nak jadi macam mana. Tadi dengar berita pun Menggetak menggegil lah tubuh badan kita. Bila Salman melihat dia punya seronok, dia pun pitak depan Rasulullah, tapi dia tak kata apa lagi. Okay? Dia dia tak, dia kata wahai pesuruh Allah, ini sedekah untuk kamu dan kawan-kawan kamu. Dia letak, dia pun duduk jauh dia tengok. Nabi pun ambil buah kurma. Tadi Nabi bagi kat kawan-kawan dia. Sifat Nabi eh, sifat Rasulullah. Salman perhati Dia mengaji sebab Salman ni orang mengaji, orang orang alim, orang yang ada ilmu. Dia tengok Nabi passing. Memang sifat Rasulullah begitu. Nabi kan bagi orang lain makan. Sampailah habis buah kurma tadi Nabi tak sentuh. Dan Salman tengok. Rasulullah perasan Salman sedang perhati tu. Nabi tahu. Rasulullah ni bukan manusia jenis tak tak ambil tahu hai orang. Nabi melihat. Ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi perhati Salman, Nabi tahu Salman duk perhati dan Salman memang sedang memerhatikan Rasulullah. Dia duk tengok kan. Nabi tak sentuh kata Salman sampai habis buah itu Nabi tak sentuh. Kata Salman, ini tanda pertama dia ni rasul. Kerana rasul akhir zaman disebutkan dalam kitab Injil dan Taurat dia tak makan sedekah. Kemudian Salman pun balik selepas beberapa hari dia bawa lagi buah kurma. Dia dah kenal Rasulullah, dia kata wahai pesuruh Allah, ini buah kurma hadiah kepada tuan dan kawan-kawan tuan. Nabi pun ambil buah kurma tadi Nabi bagi ke kawan-kawan, bagi -kawan, sahabat-sahabat, sahabat bagi -sahabat, sahabat makan. Sampai ke giliran Rasulullah, Rasulullah pun ambil bismillah. Salman tengok, dia perhatikan. Tok-tok guru dia pun ramai, dia tengok pangai sama. Nabi ambil bismillah, Nabi makan. Salman kata, ini tanda yang kedua dia ni adalah rasul kerana dia menerima hadiah. Dia makan bila aku sebut hadiah dia makan. Kemudian Salman pun nak pergi ikut belakang sebab tok guru tok tok guru Salman bagi tahu di dalam kitab Taurat dan Injil disebutkan nabi akhir zaman itu ada satu tanda di belakang badan dia di antara dua bahunya ada satu macam daging lebih dan ada bulu di atas daging tu. Tanda itu dinamakan sebagai tanda kenabian khatamun nubuah dan dia hanya ada kepada Rasul yang dihantar oleh Allah SWT dan Rasul itu yang terakhir. Bila Salman dah tengok dua tanda tadi, dia pun pergi ke belakang badan Nabi SAW. Nabi duduk di situ kan, dia pergi belakang. Nabi tahu, Nabi tahu dia nak tengok apa. Nabi tahu, bila Salman pergi ke belakang, Nabi sengaja turunkan dia punya ni. Punya ridak. Ha? Nabi sengaja buat turun ridak dia. Lalu Salman pun nampak apa nama ni tanda kenabian khatamun nubuah tadi dia pun tak boleh tahan dah maka yang itulah pesuruh Allah hak dia dah cari berapa belah tahun lah kebenaran yang dia cari berpuluh tahun puluhan tahun dia cari dia tak boleh tahan dah maka dia kata inilah pesuruh Allah dia pun apa nama ni dengan tergesa-gesa memeluk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia peluk Nabi. Nabi pun terkejut tengok. Sahabat-sahabat tengok terkejut kan. Siapa ni peluk Nabi? Orang cari lama dah tuan-tuan. Cari lama dah mencari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pesuruh kepada pencipta alam ini, rasul yang terakhir untuk umat alam ini. Maka dia pun peluk Nabi. Nabi bertanya, "Kenapa?" Kan? Dia pun cerita tentang kisah hidup dia mencari Islam ataupun mencari Allah, mencari kebenaran, mencari pencipta alam ni, dia pun cerita panjang. Bila dia cerita panjang, Nabi pun kata, apa nama ni, cerita kat sahabat-sahabat yang lain. Kisah bagaimana kamu mencari kebenaran dan bermula daripada situ, Salmanul Farisi pun dibebaskan. Nabi ajak sahabat-sahabat untuk bayang kepada Tuhan dia, bebaskan dia, dia jadi merdeka menjadi orang kanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salah seorang orang kanan Rasulullah di kalangan sahabat. Wassallallahu ala sayidina Muhammad wa ala ali wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.